tu. Aduh, mai ni tak ada sale lah. Kita baru first time lah, maksudnya boleh jual ke hand sanitizer ni? InsyaAllah boleh, ada rezeki mesti boleh jual. Produk ni dah lah produk orang Islam. Satu orang semua tu sibuk nak kita tak boleh jual ni, macam pelik je. Ya. Boleh, insyaAllah boleh. Jangan tu rasa eh? Tak ada, kita mesti berusaha. Berdoa dah berusaha. Yes. Hand sanitizer! Hand sanitizer! Sirin mask! BMF, sirih mas, boleh bunuh racun. Boleh bunuh racun. Boleh bunuh virus. Sila-sila kak, mai kak, cuba kak. Ini produk orang Melayu kak. Kak, tolong kak. Ini orang Melayu kak. Tolong kak. Kak, tak beli tak apa kak. Tak beli tak apa, cuba kak. Cuba kak, cuba bau dia macam mana kak. Wangi lah, wow. Invest lah, seronok. Haa, ni kak, RM20 je kak. Boleh lah bagi 3 botol. 3 botol bungkus, servis mesti baik, 3 botol. Cash kak eh? Alhamdulillah kak, semoga selamat daripada virus corona. RM60 je kak. RM60 kak, terima kasih. Alah, susah. Ah, tak, jangan terdekut, kak. Ini tak untuk... Apa yang ni? Banyak duit, kak. Beli 10, kak. Okey. Coronavirus. Boleh hilang dengan hand sanitizer sirih mas. Lindungi diri kita, keluarga kita dan orang yang tersayang. RM20 saja. RM20.